Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamat kita bertemu kembali dalam siri penghayatan kita pada kitab suci Al-Quranil Karim. Kita meneruskan kembara kita di alam firman dalam menghayati surah Yasin, yang mana dalam siaran yang lalu, alhamdulillah, penghujung ayat 68 dari surah Yasin, Allah Subhanahu wa ta'ala dalam curahan kasih sayangnya kepada orang-orang yang lupa, orang-orang yang lalai, yang mana datuk nenek moyang mereka pun pernah diperingatkan, dan kini mereka, yang dimaksudkan dengan mereka ini adalah musyrikin Quraisy, yang diajak oleh Nabi SAW, ajak mereka supaya berimanlah dengan Allah Tuhan satu-satunya. Usaha dan firman-firman Allah yang boleh dikatakan tidak putus-putus, tidak henti-henti. Usaha yang berterusan untuk memberi kesedaran kepada orang-orang Quraisy ini, mengapalah mereka perlu menyembah banyak Tuhan, dan Tuhan yang disembah ini, yang banyak ini, tidak memberikan sebarang manfaat mahupun boleh membuat mereka terkena mudarat. Akhirnya Allah mengajak mereka supaya merenung, memikirkan perjalanan hidup mereka. Firman Allah ayat 68 yang telah pun sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang lalu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Afala ya'qilun. Orang yang kami panjangkan umurnya, kami kembalikan ia seperti kejadiannya yang asal, iaitu ia serba kekurangan dalam banyak segi. Kekuatannya, daya ingatannya, malah kadang-kadang bila nak cakap tu pun macam kanak-kanak baru belajar cakap, susah perkataan nak keluar dan sebagainya. Apakah mereka tidak memikirkan? Tanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kini muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita meneruskan penghayatan kita ini dengan kita menyelongkar sedikit dua ayat berikutnya, ayat 69 dan ayat 70. Allah Subhanahu wa ta'ala dalam waktu yang sama mengingatkan mereka, menyedarkan mereka supaya mereka ini jangan alpa. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, di awal surah Yasin ini. Dalam usaha yang berterusan ini jugalah Allah menegaskan tuduhan-tuduhan yang mereka sengaja mengada-adakannya, mereka melemparkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang mereka sendiri perakui akhlaknya,
ketulusannya, sifat amanahnya, insan yang tidak pernah berbohong. Allah menekankan pada dua ayat 69 dan 70 yang insya-Allah akan kita hayatinya, di mana Allah Subhanahu wa taala menegaskan, wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lah. Muhammad ini yang kamu tuduh sebagai seorang penyair, dan kami ini, kata Allah, tidak mengajarkan syair kepadanya. Wa ma yanbaghi lah. Kepandaian bersyair ini pun tak ada padanya, tak sesuai buat Muhammad. In huwa illa dzikrun wa qur'anun mubin. Yang Muhammad bacakan, yang Muhammad ini sampaikan, yang mana akhirnya kamu menuduh dia sebagai seorang penyair, apa yang disampaikan ini, in huwa, tidak lain dia itu adalah zikrun, satu peringatan, satu pengajaran, wa qur'anum mubin, dan kitab suci yang memberi penerangan, penerangan yang cukup jelas. Jadi bukanlah Al-Quran yang disampaikan oleh Muhammad itu sebagai sebuah syair yang hidup di kalangan kamu, tapi apa yang disampaikan oleh Muhammad itu tak lain adalah suatu peringatan, satu pengajaran dan bimbingan, dan ianya juga adalah merupakan kitab suci yang memberikan penerangan yang jelas. Itu ayat 69. Dan ayat 70, liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Supaya ia memberi peringatan kepada orang yang sedia hidup hati dan fikirannya. Man kana hayyan, orang yang masih hidup, termasuklah yang hidupnya bukan setakat masih dapat terus bernafas, masih bernyawa, tapi dalam pada itu hidup mindanya, hidup jiwa dan hatinya. Wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, dan supaya nyata tetapnya hukuman ataupun azab terhadap ataupun ke atas orang-orang yang kufur ingkar. Jadi ianya untuk memberikan peringatan kepada orang-orang yang masih lagi boleh nak beringat. Ia menjadi semacam satu amaran bagi orang-orang yang masih lagi boleh mahu insaf, dan sekaligus ianya menjadi hukuman ke atas orang-orang yang ingkar, yang kufur. Ini dua ayat insya-Allah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, 69 dan 70, kita selongkarnya, kita hayatinya insya-Allah. Pertama sekali ayat 69, potongan yang pertama yang ingin kita hayati, Allah menafikan bahawa Nabi kita ini seorang penyair. Yang diajarkan itu adalah syair. Kita sedia maklum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, di awal-awal peringkat dakwah Nabi, hatta semasa surah Al-Quran, surah Yasin ini diturunkan, Nabi dituduh sebagai seorang tukang sihir. Sihir yang dapat memisahkan antara suami dari isterinya, anak kesayangan daripada orang tuanya, dan seterusnya. Nabi dituduh pula
sebagai tukang tenung yang dapat meramal nasib. Sekarang hidup, lepas hidup mati. Okeylah, itu kenyataan kan? Tapi bila dah mati dapat hidup balik. Bila dapat hidup balik, dapat ditetapkan sama ada hidupnya itu bahagia ataupun hidupnya sengsara. Ini kan dalam hal ehwal masa depan yang belum tahu. Ini mesti tukang tenung dia, tukang telik punya ni. Itu tuduhan yang mereka lemparkan kepada Nabi. Nabi juga dituduh sebagai penyair. Ini yang insya-Allah akan kita hayatinya sedikit. Sebab firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang mengandungi kata-kata yang cukup indah susunan gaya dan bahasanya dituduh sebagai syair ataupun seumpama syair. Jadi bila Muhammad bacakan Al-Quran ini, Al-Quran seperti syair, Muhammad seorang penyair. Itu yang Allah pertahankan. Selain daripada itu, Nabi kita juga dituduh sebagai orang gila. Orang gila yang menyatakan sesuatu ni yang luar daripada jangkaan mereka. InsyaAllah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Allah menafikan yang Nabi kita ini bukan seorang penyair. Dan apa yang disampaikan ini pun bukan syair. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ. Muhammad ini bukanlah seorang penyair. Dan kami, kata Allah, tidak mengajarkan syair kepadanya. InsyaAllah akan kita selongkar sedikit nanti. Bagaimana syair ini dalam kehidupan masyarakat Arab. Seorang penyair ini, selain daripada kemampuannya menyusun kata-kata yang indah dan sebagainya, dengan ada kalanya dimelodikan, diiramakan, syair-syairnya ini disampaikan di hadapan orang ramai. Ia memerlukan talent, ia memerlukan bakat. Dia bukan hanya sekadar diajarkan begitu saja. Kalau diajarkan, seseorang itu tidak punya bakat bersyair, tak jadi penyair. Itu yang Allah katakan, wa ma yanbaghi lah. Kepandaian bersyair itu pula tidak sesuai bagi Muhammad. Kamu kenal Muhammad daripada kecilnya. Ia dibesarkan di perkampungan Bani Sa'ad. Kemudian kembali semula kepada ibunya sebelum terus dipelihara oleh datuknya sementara. Dan apabila datuknya wafat, Muhammad ini dibesarkan oleh Abu Talib, pakciknya sendiri. Dan tak ada pun kamu melihat Muhammad ini ada seorang penyair yang datang. Muhammad juga sebagai pengembala kambing, duduk di satu penjuru, bertemu dengan orang, belajar syair. Tak? Sebab Muhammad ni tak ada bakat seorang penyair. Wa ma yanbaghi lah. Tidak sesuai baginya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita kembali kepada apa yang tadi ada kita sebutkan. Nabi dalam usaha dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam, baginda pernah dituduh sebagai seorang penyair. Terdapat banyak ayat Al-Quran yang memberikan penjelasan ini, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, antaranya di surah Al-Anbiya. Al-Anbiya ayat 5. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada orang-orang Quraisy ini firman-firman Allah yang cukup indah susunan bahasanya, mereka mengatakan,
bal qalu adghasu ahlam. Mereka bukan sahaja menyifatkan Al-Quran yang disampaikan oleh Muhammad itu sebagai sihir, lantaran itulah Nabi dituduh sebagai seorang tukang sihir. Bahkan qalu, mereka menuduh dengan berkata adghasu ahlam, Al-Quran ini perkara karut yang dimimpikan oleh Muhammad. So Muhammad ini malam harinya dia tidur, kemudian tidurnya ini bermimpi. Mimpinya ini pula mimpi karut bin mengarut. Itu yang mereka lemparkan tuduhan kepada Nabi. Bal iftarahu bal huwa syair. Bahkan perkara yang diada-adakan oleh Muhammad, bahkan Muhammad itu sendiri seorang penyair. Nah, ini tuduhan mereka. Muhammad bermimpi dengan mimpi yang karut. Muhammad mengada-ngadakan, dan Muhammad ini seorang penyair. Senang cakaplah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Muhammad ini seorang penyair yang gila, yang tak betul. Untuk itu, mereka mengharapkan dan menunggu kebinasaan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang penyair yang gila yang kami tunggu kebinasaannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di surah As-Saffat ayat 36. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sya'irin majnun. Mereka berkata, patutkah, wajarkah kami meninggalkan Tuhan-Tuhan yang kami sembah? Latariku alihatina. Kita ni kena tinggalkan Tuhan-Tuhan yang kita sembah sejak zaman datuk nenek moyang kita dulu. Li syairim majnun, kerana hanya mendengarkan ajakan, seruan seorang penyair, li syair, penyair, majnun, yang gila. Patut ke? Kata-kata orang gila buat apa nak ikutkan? Kalau kita ikut kata orang gila, kita lebih gila daripada dia yang gila tu. Ini dasarnya. Jadi patut ke? Dalam surah At-Tur pula, ayat 30. Mereka menyatakan, inilah yang tadi disebutkan, mereka mengharapkan dan menunggu kebinasaan, kehancuran, atau dengan erti kata yang lain, kematian Muhammad. Am yaquluna sya'irun natarabbasu bihi raibal manun. Bahkan mereka mengatakan Muhammad itu seorang penyair yang kami tunggu-tunggu kebinasaan dia. Inilah teganya sampai hatinya orang-orang musyrikin Quraisy melemparkan kata-kata, melemparkan tuduhan, bahkan mengharapkan kehancuran insan yang hanya mengatakan Rabbi Allah, Tuhanku adalah Allah. Tuhan yang insan yang mengajak mereka kepada kebaikan. Insan yang mengharapkan dan menginginkan mereka, orang-orang yang diserukan ini, musyrikin Quraisy ini, hidup sejahtera, hidup penuh
bermakna. Bukan hanya setakat hidup happy-happy, lepas tu mati, habis gitu saja. Tidak. Inilah pengorbanan dan usaha yang dibuat oleh insan yang kamu panggil Muhammad. Tapi insan yang berusaha dengan usaha yang baik, usaha yang mulia, kamu sebaliknya menentangnya. Sebaliknya kamu menuduhnya. Kamu mengatakan dia ini tukang sihir lah, seorang penyair lah, bahkan penyair gila. Kami harapkan biar dia binasa. So, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita pergi kepada persoalan. Mengapa Al-Quran dikatakan syair? Dan bila Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Al-Quran ini yang indah susunan bahasanya, Nabi dituduh sebagai seorang penyair. Kenapa syair ya? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita selongkar sedikit sekelumit mengenai syair Arab. Kita sedia maklum, setiap bangsa ada mempunyai budaya, mempunyai resam yang pelbagai, yang berbeza-beza daripada satu budaya, daripada satu bangsa ke satu bangsa, memiliki ciri-ciri resam dan budaya masing-masing. Tak boleh kita katakan budaya itu tak baik, budaya kita baik dan sebagainya. Sebab di samping yang dikatakan baik dengan tak baik itu, ada kelebihan dan ada kekurangannya. Yang kita ingin melihatnya di sini, yang terkait dengan ayat 69 dan 70 ini nanti insya-Allah. Syair Arab. Syair ini adalah kata-kata puisi, kalau boleh kita istilahkan. Kata-kata puisi, kata-kata yang indah susunannya, walaupun kadang-kadang konten dan maknanya pusing-pusing, istilahnya tu pusing-pusing kat situ je. Tapi bila mana diungkapkan, diolahkan, disulami pula dengan sulaman kata-kata yang indah, ia pastinya memberi kesan. Orang kita pun sendiri ada kata-kata yang berbentuk puisi. Bila seorang pemuda lah umpamanya yang jatuh cinta, ni contoh sajalah, kita ni bukan muda kan, ini contoh je. Apabila seorang pemuda jatuh hati, jatuh cinta kepada seorang gadis, ia mengatakan kepada gadis itu, kamu berada dalam alam fikiranku, namamu terpahat di kolam hatiku. Fuh, contoh aja. Fikiran ada alam ke? Itu yang kita tahu. Hati ada kolam ke? Dan kolam pula terpahat. Ini semua muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ungkapan kata-kata indah. Saya beri contoh ya, kadang-kadang apabila dalam sesuatu majlis, tuk-tuk tiba-tiba pengacara majlis berpantun, orang tepuk tangan, tiba-tiba dalam ungkapan dia 2-3 kucing berlari, mana nak sama si kucing belang, umpamanya lah. Kalau kita buat pantun, itu pantun je yang kita tahu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bagi masyarakat Arab,
Syair ini adalah satu ungkapan yang empunya bait-baitnya. Kalau ibarat macam kita ni, pantun ada bait-bait rangkap-rangkap pantun kan? Bahagian pembayangnya, bahagian maksudnya dan sebagainya. Syair Arab pun hampir similar dengannya, seumpama dengannya, seiras dengannya. Namun, kadang-kadang dalam susunan ini terkandung majaznya. Maksudnya kiasan-kiasan yang didatangkan. InsyaAllah akan kita ambil beberapa contoh. Termasuk syair yang pernah diungkapkan dan dibukukan oleh imam kita, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Jadi bagi masyarakat Arab, syair ini sampai ada kata-kata mereka, sesungguhnya di balik syair ini mengandungi sihir. Maksud mengandungi sihir ini adalah kata-katanya ini cukup berkesan. Orang yang tak semangat, tak bersemangat, yang lemah, boleh berubah menjadi orang yang bersemangat, malah berkus semangat. Orang tua boleh menjiwai jiwa orang muda. Contoh aja. Seorang suami mungkin marahkan isterinya, berubah menjadi sayang. Begitu sebaliknya. Ini semua adalah kesan, efek apabila seseorang itu mendengar sesuatu ataupun ungkapan-ungkapan syair. Sebab itulah syair sejak sebelum Islam lagi malah dijadikan sebagai satu pertandingan, ataupun dengan erti kata yang lain, dipertandingkan. Di sisi orang-orang Arab, hatta sebelum Islam sekalipun, mereka ada pertemuan tahunan. Tiap tahun mereka berkumpul, mereka bertemu. Kebiasaannya adalah selepas musim haji. Jadi bila mana musim haji, seluruh orang-orang daripada pelbagai pelusuk semenanjung tanah Arab ini turun ke Mekah untuk menunaikan haji. Haji kita dah sedia maklum ya, iaitu ibadah yang lebih awal daripada itu, iaitu yang telah diperkenalkan, diajarkan, disebarkan oleh Nabi Allah Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail alaihi wassalam. Jadi terus mereka berkumpul. Bila selesai daripada menunaikan haji, mereka akan pulang ke kampung halaman masing-masing. Jadi dalam perhimpunan, baik di Mekah dan sebagainya, mereka akan berhimpun kemudiannya di sebuah pasar. Kalau kita ni nama disebut bazar. Tahunan yang diadakan setahun sekali. Dalam bazar ini macam-macamlah barang-barang yang dijualkan, yang diperdagangkan dan sebagainya. Malah mereka saling berhubung. Kadang-kadang orang-orang Parsi pun turun sebab mereka pun nak berniaga dan sebagainya kan. Di suatu daerah berdekatan dengan Taif yang dinamakan Ukaz. Sebab itu pasar ini dinamakan Suq Ukaz. Pasar Ukaz. Pasar Ukaz ini, satu daerah terletak berhampiran dengan Taif. Maknanya Taif dengan Mekah kan tak jauh, berjiran. Bezanya lebih kurang 110 km je antara Mekah dengan Taif. Jadi Ukaz ni di tengah-tengah lah. Jadi dalam pasar tahunan ini, Suq Ukaz ini, dua pertandingan yang paling diminati ramai. Satu
wrestling, gusti. Memang orang-orang Arab suka kepada wrestling, suka kepada gusti. Kadang-kadang melihat gusti itu, tak ingat, sampai tak ingat makan minum pun, dan sebagainya. Ini bukan gusti WWE dia. Gusti wrestling WWE ni banyak katanya E kan. E tu apa? Entertainment lah. Dia sebagai satu hiburan saja. Tapi gusti ni fight betul. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an pernah menjuarai pertandingan gusti ini sebelum Islam. Ya, Sayyidina Umar kan fizikalnya bertubuh besar, tinggi. Sekali tabok aja orang boleh pingsan. Sayyidina Umar, kalau boleh diibaratkan pertandingan gusti ini, pemenangnya dihadiahkan tali pinggang. Agaknya Sayyidina Umar dah punya banyak sangat tali pinggang. Asyik menang aja. Sampai orang minta, Umar, engkau tahu ni tak payah ikut lah. Kalau engkau ikut pun, kau masuk pun kau pemenang je. Tak ada orang boleh beat. Tak ada orang boleh kalahkan. So, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, satu, gusti yang diminati. Kedua, syair. Jadi, penyair-penyair ini akan mengungkapkan syair-syair mereka dan didengari oleh orang ramai. Termasuk mereka-mereka yang dilantik sebagai juri. Yang mana akhirnya, bila seseorang itu ditabalkan untuk menjadi juara syair, syairnya ini, bait-bait syairnya ini akan ditulis dengan tinta dakwat emas dan ditulis di atas sutera, lalu digantungkan di kelambu Kaabah sebagai penghargaan, sebagai penghormatan dan sebagai pertabalan. Inilah syair terbaik tahun ini. Maka dalam senarai penyair-penyair hebat semasa zaman jahiliyah sebelum Islam ini, terdapat 7 penyair yang insya-Allah 2 daripadanya akan kita ambil sebagai contoh. 7 penyair ini yang mana pernah syair-syair mereka menjuarai pertandingan syair ini dan digantungkan di kelambu Kaabah. Maksud digantungkan di kelambu Kaabah, kan biasanya orang-orang kalau datang dia tawaf, jadi dia tengok, dia baca syair-syair ni keliling kelambu Kaabah. Dan kelambu Kaabah ni ditukarkan tiap-tiap tahun. Sampai sekarang ini pun digantikan. Dan ini antara warisan yang baik yang pernah ditinggalkan oleh Quraisy kepada anak cucunya. Tradisi yang baik ini. Jadi, syair ini mempunyai satu kedudukan yang cukup tinggi di sisi masyarakat Arab. Bahkan bagi sesuatu kabilah itu sendiri. Kalau di antara mereka dalam kabilah, sebagai contoh orang Quraisy sendiri, kabilah Quraisy sendiri, bila mana ada seorang ini pandai bersyair, orang ini dianggap sebagai salah seorang pemimpin mereka. Budaya Arab pada ketika itu adalah seorang akan terus dimuliakan. Seorang secara otomatik akan menjadi salah seorang di antara dianggap pemimpin apabila dia memiliki ketiga-tiganya, tapi ini jarang sekali, ataupun memiliki 2 ataupun setidak-tidaknya 1 daripada 3 kelebihan, 3 keistimewaan. Apa dia? Yang pertamanya, dia ini kaya. Dia banyak harta.
orang seperti Al-Walid bin Al-Mughirah dan sebagainya, orang seperti Abu Lahab, banyak harta, kaya, so dianggap sebagai pemimpin. Kedua adalah orang tersebut ramai anak laki-laki. Itulah contoh tadi, macam kita sebutkan Al-Walid bin Al-Mughirah, ia ramai anak laki-laki, hebat-hebat pula. Datuk Nabi sendiri, Abdul Muttalib, walaupun Abdul Muttalib taklah kaya mana, tapi kerana ramai anak laki-laki, ada ayah Nabi sendiri, ada Al-Abbas, ada Abu Talib, dan begitulah. Ramai anak laki-laki. Dan yang ketiganya, seorang itu pandai bersyair. Bila pandai bersyair, ada bakat dalam mengungkap bait-bait syair, maka orang itu dipandang mulia, dijadikan sebagai ketua. Kita ambil beberapa contoh. Di zaman jahiliyah, dianggap sebagai orang yang rankingnya tu paling top sekali di antara 7 penyair hebat zaman jahiliyah. Umru'ul Qais. Umru'ul Qais, kalau kita baca sejarahnya, memanglah dia ini anak pemimpin, tapi oleh kerana dia ini kaki minum, pemalas, maka ia pernah meninggalkan. Sebahagian riwayat menyatakan dia dihalau oleh bapaknya sendiri, jauh. Tapi oleh kerana kegemarannya ini, hobinya ini sukar ditinggalkan, dia terus minum, kaki minum, suka minum arak. Tapi yang uniknya, bila dia walaupun dalam keadaan mabuk, dia dapat mengungkapkan kata-kata syair yang begitu hebat. Dia punya seekor kuda. Dia puja dan puji kudanya ini begitu hebat sekali. Kudanya ini dapat digunakan dalam peperangan melawan musuh. Begitu tangkas berlari. Kalau jatuh tu, cepat bangkit semula. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hakikatnya kudanya ini kuda yang lembab, kuda yang hidup segan pun mati tak mau. Kuda pun kalau agak dihantar ke UT agak-agak daripada awal lagi dah kena reject lah. Tapi dalam syairnya orang tergambar kuda dia begitu hebat. Mikarrin, mifarrin, muqbilin, mudbirin ma'an. Wah, hebat. Tangkas, cepat. Jatuh, cepat bangun. Ke depan, undur ke belakang, sebagainya. Hakikatnya adalah dia sebenarnya nak kata kudanya dia hebat, tapi kuda aku jadi hebat because of aku yang hebat. Kuda aku jadi biasa aja kalau ditunggang oleh orang lain. Tapi kerana aku yang memacunya, aku yang menunggangnya, aku ni hebat, kuda aku ni jadi hebat. Nah, itulah dia. Nak angkat, nak masuk bakul, angkat sendiri ni. Ini Umru'ul Qais. Contoh kedua, juga di zaman jahiliyah, penyair Zuhair bin Abi Sulma. Beliau adalah salah seorang penyair yang mana syairnya ini cukup mempersona sekali. Ungkapan-ungkapan syairnya ini
boleh dikatakan banyak memuji ketuhanan, memuji alam yang indah ini. Sudah barang tentu di balik alam yang indah ini ada pencipta yang maha indah, yang maha pemurah. Ini Zuhair bin Abi Sulma, penyair hebat ini. Sebab itu ramai sejarawan menyatakan Zuhair bin Abi Sulma ini menganut Islam yang dibawa oleh, yang diajarkan oleh Nabi Allah Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail alaihi wassalam. Contoh ketiga, ini dah di era Nabi SAW. Apabila orang-orang Islam berhijrah daripada Makkah ke Madinah, asakan gangguan daripada orang-orang musyrikin Quraisy Makkah masih berterusan. Antaranya adalah kata-kata cemohan yang mereka datangkan, perang psikologi lah katakan. Mereka menyediakan penyair-penyair mereka yang terus-menerus menghantam Nabi dengan syair-syairnya. Itu yang kita katakan, syair ini mempunyai kedudukan yang cukup istimewa bagi masyarakat Arab. Bagi mempertahankannya, tampil sahabat Nabi Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu. Hassan bin Thabit boleh dikatakan penyair Rasulullah. Beliau ungkapkan kata-kata indah dalam bentuk bait-bait syair ini, mempertahankan Nabi. Orang serang, orang tuduh, orang hina Nabi, beliau pertahankan, beliau puji balik Nabi. Beliau angkat Nabi. So, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah kesan dan besarnya syair bagi masyarakat Arab itu sendiri. Hatta imam kita, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, ada diwanus syair, ada dewan ataupun kitab syairnya sendiri, di mana beliau mengungkapkan kata-kata yang cukup indah. Kita datangkan sebagai contoh, iaitu syair Imam Asy-Syafi'i rahimahullah berkaitan dengan keaiban pada diri sendiri. Jangan salahkan orang lain, jangan salahkan itu dan ini, jangan salahkan masa. Masa ni dah berubah, tapi yang perlu disalahkan diri kita sendiri. Na'ibu zamanana wal aibu fina, wa ma li zamanina aibun siwana. Kita sering menyalahkan zaman ini, sedangkan keaiban sebenarnya adalah pada diri kita. Tiada keaiban pada zaman kita kecuali keaiban sebenarnya adalah pada diri kita sendiri. Yang tadi kita katakan, kadang-kadang dia punya bahasa ni berulang-ulang, tapi kerana susunannya yang berlainan, satu rangkap ke satu rangkap, menjadikan ia lebih indah. Wa qad nahju zamana bi ghairi jurmin walau nataqa zaman bina hajana. Kita kerap mencerca, menyalahkan zaman tanpa jenayah yang dilakukannya. Zaman mana ada, masa ni mana ada jenayah yang dilakukan? Tak ada. Kalaulah zaman ini, masa ataupun waktu ni boleh mengatur kata, niscaya ia akan mencerca kita kembali. Fadunyana tasaddu'u wa tara'i wa nahnu biha nukhadi'u man yarana.
Dunia kita adalah lakonan dan menunjuk-nunjuk semata-mata. Tunjuk-tunjuk je. Yang sebenarnya kita memperdaya Allah, Tuhan yang maha memerhatikan kita. So, Imam Syafi'i dah mula masuk pada mesej sebenarnya. Walaysa zi'bu ya'kulu lahma zi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Cantik sungguh ungkapan Imam Syafi'i rahimahullah. Serigala, katanya, tidak pernah makan daging serigala yang lain, sedangkan kita kerap kali makan daging sesama kita. Yes, kita fitnah. Yang kita fitnah siapa? Sesama kita. Yang kita tohmah, sesama kita, dan sebagainya. So, di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kesan syair yang begitu hebat. Jadi Allah Subhanahu wa taala menafikan yang Nabi kita ini sebagai seorang penyair, dan syair ini pun tak patut, tak layak untuk Nabi ungkapkan. Sebab macam kita sebutkan tadi, seorang penyair perlu memiliki bakat mengungkapkan kata-kata indah. Dan ini ibarat katalah tak ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hakikat sebenarnya siapa para penyair ini? Itu yang insya-Allah kita akan hayatinya dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita berhenti di sini dulu kerana masa mencemburui kita. Jadi insya-Allah hakikat sebenar para penyair ini apa dia? Inilah yang akan kita selongkarkan sebagai bahagian yang kedua daripada penghayatan kita pada dua ayat ni, 69 dan 70 dari surah Yasin. Terima kasih muslimin dan muslimat atas kesudian bersama-sama. InsyaAllah kita bertemu di lain siaran. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.